Alim. Oke. Okay. Oh, good morning. Good morning. Selamat pagi. Hi. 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 Ah, okey. Tak apalah, dua orang datang. Mungkin yang lain tu akan masuk sekejap lagi. Ah, okey. Macam cikgu cakap tadi, kalau kamu ada teks dengan kamu, kamu boleh buka buku teks unit 5 muka surat 27. Muka surat 27. So our topic today will be music all around. So what do you know about music? Apa yang kamu tahu? Recorder. Okay. Terus. Kaishi masuk awal, dia dah baca buku teks tu, dia boleh sebut semua yang kita nak belajar hari ni. Dia baca terus. Ah, okay. So cikgu nak tunjuk kat dalam screen. Okay. Kita tengok screen. Cik, kalau kamu tengok dekat skrin ni, cikgu ada buku teks dengan buku aktiviti. Ha, hari ni kita nak buat aktiviti. Aktiviti listening and speaking. Ha, listening and speaking. Hari ni kita banyak bersembang. Ha, kita cakap-cakap. Cikgu. Ya. Yeah. Buku surat apa? Muka surat 27. Okay. Jadi kalau kamu tengok dekat buku teks tu, muka surat 27, ha, kamu nampak apa ni? Apa ni? Baju pink ni. Siapa ni? Music class. Who is this? Who is this? Music. Ha, cikgu. Ha, ni cikgu. This is the teacher. Ha, so the teacher is playing piano. Ah, dia tengah main piano. So, kamu dengar cikgu cakap kalau teacher main piano, kita sebut the teacher is playing the piano. Ataupun kalau kita nak bahasakan diri kita, saya main piano. I play the piano. Main piano ni lah yang warna hitam besar ni. The big one. This is piano. Sebut semua. Piano. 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 Can ada good. Bagus. Easy can. Tak pernah miss. Okay. I play the piano. Sebut. I play the piano. I play the piano. I play the piano. The piano. Ah, ini gambar piano. Warna hitam ni. Okay. How about dia ada? Yang lain-lain tu macam mana? Tengok gambar yang lain-lain ni. Tengok dia main. Ni, the first one. Yang pertama ni. Recorder. Tengok recorder ni dia main. Dia tiup. Lagi? Maracas. Okay. Jadi itu nama dia. Nama alat muzik ni maracas, tamborin, castanet and recorder. Recorder. Lepas tu ada piano. Jadi kalau kita nak cakap dalam ayat, kita ganti perkataan ni. I play the piano. Kalau kita main piano, kalau cikgu kata cikgu main recorder, I play the recorder. Gantikan perkataan piano recorder. Boleh? Boleh tak boleh? Boleh! Jadi kita sebut sekarang ni. Sekarang ni kita main recorder. Jadi kita sebut I play. I play.
Recorder. I play piano. Recorder. I play piano. Yes, recorder. Recorder. Ha, sebab kita start kita main recorder sekarang ni. Ha. Jadi kalau kita main markas, kita start macam mana? I say, I say pula. I play. Sebut, I play. I play. The. The apa? Ni. The piano. Ni, ni, ni. Gambar ni. Maracas. I play the maracas. How about this one? Macam mana kita nak sebut? I play the. I play. Sebut. Tambo. Sebutlah penuh. I play the tambourine. I play the tambourine. The, kena the. I play the tambourine. Again, again, sekali lagi. Sebut, sebut. I play the tambourine. I play the tambourine. Ah, okay, next. Kalau kita main castanet, sebut I macam mana? I play the castanet. Bagus. Ah, macam itulah, laju. Faham dah. Okey, itu cikgu, cikgu nak kamu dengar dan kamu sebut. Haa, ni cikgu nak kamu tengok. Apa yang cikgu maksudkan tadi tu. Macam ni lah. So, kalau kamu tengok. I play the. Tadi mula-mula kita sebut I play the piano. Kan? Betul? I play the piano. Ah, tapi kalau kita nak sebut alat muzik yang lain, kita gantikan piano ni. Tak tepi. I play the apa sekarang ni? Recorder. Recorder. Ah, gantikan je. I play the recorder. Dah tak nak main recorder. Ish, tak tepi. Kita main Castanet. Ah, sebut penuh jadi kan. I play the castanet. I play the step castanet. Ah, good. Aku dah nak main castanet. Letak tepi. Cikgu main apa sekarang? I play the tambourine. The tambourine. Bukan the tambourine. Apalah. I play the tambourine. Tambourine. Ah, tak nak main tambourine dah. Bish, dekat tepi. Maracas. Bukan maracas. I play the maracas. I play the maracas. Ah, macam tu. Jadi kita gantikan je. Ah, sekarang cuba Alim sebut. Cikgu tak dengar suara Alim. Alim nak main apa? Alim? Hmm? Alim nak main apa? Piano? Recorder? Nak main apa? Castanet? Ah, cikgu tanya Alim. Alim? Alim nak main apa? Maracas. Maracas. Okey. Cikgu letak maracas dekat ayat ni. Ah, sekarang Alim baca. I play. Ah, sebut penuh. I play. Alim? Hmm? Play the maracas. Ah, sekali lagi. Again. I play the maracas. I play the maracas. Again. One more time. Sekali lagi. Sekali lagi, Alim. Sebut. I play the maracas. Good. Ah, cikgu nak dengar suara Alim. Macam tu lah. Kaishi, what do you want to play? I play the piano. I play the piano. Cikgu letakkan sini. Ah, is it can? I play this castanet. Castanet. I castanet. This one. I play the castanet. Ah, so kita main apa-apa pun kita ganti je. Ayat depan ni sama. Semua kita main. I play the castanet. I play the recorder. Ganti recorder. Buka. I play the tambourine. Haa, tukar je kan? Okay.
boleh kita buat lagi sekali tak? Can we do it one more time? Boleh. Boleh. Alif. Alif, what do you want to play? Record maracas. Ah? Tambourine. Tambourine. Okay. Now read. Say the word. Say the sentence. Sebut. Alif. I play the tambourine. Good. Okay. Aishi pula. Aishi. Aishi. I play the castanet. Okay, cikgu tetap sini. I play the castanet. How busy can? I play this piano. I play the piano. Alim. Alim nak apa? Alim nak apa? Recorder. Bacalah penuh. Sebut penuh. I play recorder. The, kena ada the. I play the recorder. Again. I play the. Alim. I play the recorder. Kena ada the. Jangan tertinggal. Kaishi. Kaishi. I play the maracas. Maracas pula. Kaishi play maracas. Easy can. I play this piano. Piano. Izzy kan suka piano. Dia asyik ulang-ulang piano. I play the piano. Okay. So, cikgu nak kamu faham kalau kita nak sebut kita main apa, kita gantikan je perkataan belakang. I play the piano, I play the tambourine. Sama macam cikgu ni. Ni cikgu ni main piano. Jadi kalau orang ni, lelaki ni, murid ni, dia sebut I play the recorder. I play the maracas. I play the tambourine. I play the castanet. Boleh? Faham? Okay, sebelum kita pergi muka surat 28, cikgu nak kamu tengok video ni. Cikgu ada... sekejap, cikgu kena tukar skrin sebab... tak banyak. Okay, video ni kamu tengok. Itu video tentang... alat-alat muzik yang kita sebut tadi. Okay, tengok video ni. Macam mana bunyi dia? Tengok di piano ni. Ni bunyi dia. Sedap tak bunyi piano? Tadi. Sekarang bunyi the sound of recorder. Bunyi recorder, this one. Recorder. The sound of maracas. Bunyi maracas. Ni bunyi maracas. Maracas. Itu bunyi dia. This one is the sound of the tambourine. The tambourine. And last one, bunyi castanet. The castanet. Sound of castanet. This one.
Habis. So, itu dia bunyi-bunyi alat muzik yang kita belajar tadi. Nampak tak? Nampak! Okay. So, kita tengok muka surat 28. 28. Ataupun kalau tak ada buku, kamu tengok dekat skrin. Cikgu buka. Buku apa? Buku EPI lah. Kita belajar buku teks. EPI. Okey. Kamu nampak apa dekat situ? Nampak. Piano. Ni. Muka surat 28. Bukan piano tu. Tu keyboard. Haa, ni lain sikit ni keyboard. Bukannya piano. Gitar. Betul gitar. Lagi? Drum. Haa, drum. Lepas tu tengok. Ada banyak ni. Haa, banyak orang tengok dia orang main alat muzik. Betul tak? Ada. Haa, so kita baca sikit. Okay, cikgu baca kamu dengar eh. Ruin. Okay, dengar. Kamu dengar cikgu baca. Ruin and her father are walking on a street. Mana Ruin? Haa, ni Ruin. Nama dia Ruin. Dengan dia punya ayah. Dia jalan-jalan dekat luar. Haa, walking on a street. And then Ruin tanya ayah dia, what are they doing, father? Diorang they apa are ni? Music they are playing music. They are playing music. We call them buskers. Jadi orang ni tengah main music. Kita panggil diorang ni, nama diorang ni, buskers. Lepas tu, Ruren tanya lagi, what do buskers mean? Buskers ni maksud dia apa ni ayah? Buskers are people who play music in a public place. Buskers ni orang yang main apa? Main piano, main drum, main guitar, main piano, keyboard, guitar apa semua tu kita panggil music. Who play music in a public place. Maksudnya dia main music dekat kawasan awam. Tempat awam. Tengok ni, dia main alat muzik. Alat muzik apa? Keyboard, drum, gitar ataupun kalau kamu belajar tadi, kita ada lagi piano, recorder, maracas, tamborin, klarinet. Semua tu alat-alat muzik kita belajar dalam tajuk ni. Okey. Faham tak? Faham. Yang ni kita panggil apa semua ni? Orang yang main muzik ni? What do they call what do we call them? Drum. No, ni alat. Alat ni. Kaishi. Alat ni nama dia drum. Tapi orang yang main ni, orang yang main dekat jalan ni, dekat tepi jalan ni, kita panggil dia buskers. Sebut. Buskers. Buskers. Tadi kan cikgu cakap, what do buskers mean? Buskers are people who play music in a public place. Jadi orang yang main muzik ni kita panggil dia buskers. Boleh? Boleh. Okey. Jadi untuk aktiviti hari ni, aktiviti hari ni kamu boleh buka buku aktiviti muka surat 33. Nampak tak? Nampak? Nampak. Kita dah buka dah dekat skrin. Okey, kita buat sama-sama dulu. Okey, untuk buku aktiviti surat 33, dia suruh listen and color. Dengar dan warnakan. Contoh dia bagi sini, example. Color the piano. Warnakan piano. Jadi dia dah warnakan piano ni warna hitam. Okey, untuk alat muzik yang lain, cikgu nak kamu kena dengar dulu. Dengar dulu apa yang cikgu put, kamu ikut apa yang cikgu cakap. Boleh? Boleh. Boleh ke tak boleh? Boleh. Boleh. Jadi macam contoh tadi, dia dah buat color the piano. Orang tu dah katakan dengan warna hitam. Mana warna hitam cikgu? Cikgu ambil warna hitam. Dia dah warnakan hitam piano ni. Jadi kamu tak perlu warna. Kan? Okay. Jadi
untuk latihan hari ini, kita mulakan dengan soalan yang pertama. Kalau kamu dah ada buku aktiviti, kamu boleh buat sama-sama terus sekali dengan cikgu sekarang. Okay, okay. Kalau... Okay, tengok soalan pertama. Dengar eh. Oh, kamu tak dengar eh? Tak dengar. Tak dengar. Satu suara pun tak dengar. Ah. Tak dengar. Eh, kalau tak dengar, cikgu buat. Ah, sebab kalau kamu buat dekat dalam link ni, kamu boleh klik question 1. Ah, kamu klik question 1, nanti dia buka suara. Dia buka suara. Ah, lepas tu nanti dia sebut. Okey, sekarang ni dengar. Color the recorder yellow. Cikgu sebut kan? Color the recorder yellow. Jadi, mana gambar recorder? Ini kan, bawah-bawah gitar ni recorder. Jadi dia suruh warnakan dengan warna yellow. Pilih warna yellow. Kamu ambil warna yang warna kuning. Warnakan kuning. Okay, color the recorder yellow. Okay, kalau ada buku aktiviti boleh buat sekarang. Boleh. Dah. Okay, kita tengok question number 2. Soalan number 2. Soalan number 2. Okay, dengar. Color the tambourine brown. Color the tambourine brown. Ha, mana gambar tambourine? Tambourine. Mana gambar tambourine? Ni lah. Ni kan? Ha, tambourine. Jadi kamu warnakan dia dengan warna? Warna apa? Brown. Ha, pilih warna brown. Mana brown cikgu? Tak nak black. Brown. Brown tu coklat. Warna brown. Ha, brown tu coklat. Okay. Number 3. Okay. Dah ready belum? Dah. Okay. Number 3. Color the guitar red. Color the guitar red. Ini senang lah. Haa, gitar. Warna merah. Pilih merah. Mana gitar? Ni je. Haa, ni. Warnakan gitar tu warna merah. Ikut apa yang cikgu cakap. Sebab kamu kena dengar. Listen and color. Okay, next. Number 4. Okay. Are you ready? Ready? Yeah. Okay, number 4. Number 4. Color the drum blue. Color the drum blue. Ah, mana blue? Mana blue? Ah, mana drum? Ni, drum. Color the drum blue. Okay, warna cantik-cantik. Kat buku kamu. Okey, boleh? Boleh ke tak boleh? Boleh. So, tengok. Ada 4 question yang cikgu nak kamu dengar. Lepas tu kamu jawab. Okey. Kalau belum siap lagi, kamu boleh dengar audio dekat link yang cikgu bagi nanti. Okey, boleh? Boleh ke tak boleh? Boleh. Okay, now kita sambung aktiviti kita yang seterusnya. Aktiviti dalam buku aktiviti muka surat 34. Ni senang je. Dia suruh say and number. Say and number.
Ah, ni dia. Cik. Jadi dia suruh kita sebut dan number kan. Letak nombor dekat gambar tu. Okey. Tengok gambar yang pertama. Ah, ini dia tengah main apa ni? Nombor ni. Okey. Bawah sekali eh. Bawah sekali. Ni apa? Ni apa ni? He said, play the drum. Ni, ni, yang cikgu cakap ni, yang cikgu tunjuk ni. Ha, nampak arrow cikgu tu. Roland, Alfred, Eh, nampak tak arrow cikgu tu? Ni, apa nama ni? Gitar. Jadi, mana? Mana yang cakap gitar? Haa ni. Azri plays the guitar. Nombor 4. Jadi kamu tulis nombor 4 dekat situ. Boleh? Boleh. Dah. Haa. Cikgu tulis nombor 4 dekat sini. Cik. Boleh? Boleh ke tak boleh? Boleh. Sekarang ni apa? Boleh play the keyboard. Ni. Haa. Ni gambar keyboard. Jadi kamu cari. Keyboard. Yijun plays the recorder. Betul? Nombor 3. Yang ni? Yeah. Betul ke? Betul. Yijun plays the recorder. Ini recorder ke? Yeah. Tak. Bukan. Tak. Ini keyboard. Ha, jadi bukan nombor 3. Ha, cuba baca nombor 2. Ruren plays the keyboard. Betul ke? Betul. Betul. Jadi tulis nombor berapa dekat situ? Nombor? Nombor 2. 2. Good. Okay, next. Tengok gambar seterusnya. Dia main apa ni? Ah, dia main recorder. Recorder. Cuba baca nombor 1. Kishan plays the drum. Betul ke tak? Betul. Nombor 1. Kaisi semua betul je. Cikgu sebut nombor 1 drums. Salah. Salah. Ah, yang betul nombor 3. Yijun plays the recorder. Right number here. Baca dulu. Baca dulu. Dengar betul-betul sebut. Ha, ni cikgu sebut saja. Cikgu sebut salah. Dia pun sebut betul. Ha, tak boleh lah macam tu. Ha, okay. Last sekali. Ha, ni ke apa? Nombor 1 je. Senang. Easy. Ya, sebutlah dulu ni gambar apa? Gambar desk drum. Drum. Ah, jadi nombor 1. Tengok nombor 1. Mission play the drum. Kan? Ah, tulis nombor 1 dekat situ. Okey, siap. Senang je kan kerja hari ni? Senang. Ah, senang. Kalau senang, kamu siapkan dekat dalam buku aktiviti kamu. Boleh? Boleh. Boleh. Cikgu dah siap. Dah siap. Good. Mesti hantar gambar dekat cikgu eh. Kalau tak hantar gambar nanti baru cikgu boleh tanda. Kalau kamu dah hantar gambar, cikgu boleh terus refer-kan cikgu. Kan? Boleh? Boleh. Okey, ada apa-apa nak tanya cikgu tak? Tak ada. Tak ada. Kaisi semua tak ada. Okey je semua. Semua faham eh? Semua faham. Ah, bagus. Kalau semua faham, bagus. Okey. Jadi kalau tak ada apa-apa nak tanya cikgu. Cikgu nak nak tangkap gambar pun. Boleh? Boleh. Cikgu lain tangkap gambar. Cikgu pun nak tangkap gambar lah. Sekejap. Stop sharing. Cikgu nak tunjuk muka cikgu juga. Okey. Dah. Dah belum? Kalau easy can, nampak ketiak je. Okay, Alim. Apa? Sekejap lah, cikgu salah tekan. Okay, ready? Ready. Okay, sekali lagi. One more time. Buat good.
Okey, dah. Terima kasih semua. Okey. Okey, kita jumpa lagi minggu depan. Minggu lagi satu. Boleh? Google Meet eh? Haa, Google Meet. Nanti next class nanti kita jumpa lagi. Boleh? Okey, okay, bye-bye. Thank you semua. Bye, cikgu. Bye. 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 Thank you.